Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kita bertemu dari jauh. Saya buat studio di Prestige Hotel di Penang. Semoga anda dalam keadaan sihat walafiat. Dan siapa biasa makan markisa? Nama dia sedap kan? Markisa. Okey, sebenarnya di Indonesia yang lebih popular daripada Malaysia. Bahkan kemungkinan besar mereka dah ekspor pun, walaupun produk ini ataupun buah ini hasilnya atau asalnya daripada Brazil, South America sana, di kawasan masih lagi tropika, maka kita sepatutnya boleh tanam markisa. Baik, markisa secara umumnya ada 4 jenis. Siapa tahu? Warna ungu kan yang you biasa tengok, warna merah-merah tu, okey, itu satu jenis. Satu lagi yang kuning-kuning kulitnya tu, ada satu lagi warna orange atau orang Indonesia panggil konyal. Okey, yang satu lagi hijau-hijau ataupun giant, dia panggil giant markisa. Mak Saleh dia panggil passion fruit, Passion, passion fruit. Kalau you tengok dia punya passion flower pun cantik bukan main. Tuhan jadikan design flower dia tu, kalau saya tunjuk nanti, Masya Allah, you kena study betul-betul. Dan malam ni kita akan cerita bukan takat passion fruit sahaja isinya, tapi lebih kepada passion fruit atau markisa punya seeds ataupun biji dia yang kita makan sekaligus dengan isinya. Susah sangat kita nak asingkan biji dengan apa yang dipanggil dia punya isi dia tu, betul? Kalau fresh lah, kalau you blend, kalau you tapis, tu lain cerita pula kan. Yang penting nama sainsnya ialah Passiflora edulis. Ada nama-nama lain lagi lah, maklum saja kita ni nama tak payah ingat. Yang penting kita boleh makan, selamat tak selamat. Yang penting juga bijinya sebenarnya ada cyanide, sedikit cyanide. Kebanyakan biji-biji dalam buah apple pun ada, yang paling banyak mungkin dalam buah apricot, tapi yang moderate yang boleh kita makan daripada apricot pun kalau kena jaga elok makan, kalau pandai goreng semua tu alhamdulillah, tetapi yang ini lebih selamat. Termasuklah biji apple, biji kan kadang-kadang pear pun ada biji, betul tak? Okey, biji-biji jenis berry dan sebagainya, kalau ada biji, jangan risau. Kalau ada cyanide-nya masih lagi selamat. Cuma bukan apricot seed. Apricot seed is quite dangerous kalau you tak pandai. Ini dia. Bagi mereka yang tak pernah tengok apa buah markisa, itu yang saya masukkan bunganya, betapa cantiknya. Tengok tak bunga dia tu? Ni, tu buah dia tu bukan main comel ataupun cantik kan? Right. Dia lebih kurang kalau nak kata macam buah nona pun bukan. Nona dia lebih senang kita nak asingkan biji dengan isi dia. Tapi yang ni memang tak boleh lah. Saya beberapa kali makan pun memang kena makan terus telan dengan biji-biji, ataupun you nak papak ataupun nak gigit pun boleh juga. Okey. So anak-anak muda yang tak pernah tengok markisa, ini dia. Tengok Tuhan jadikan bunga dia macam mana punya cantik tu. Macam design matahari tak matahari kan? Cantik, betul. Baik. Jadi saudara sekalian, you belajar sedikit malam ni ilmu bahawasanya setiap yang Tuhan jadikan tu ada hikmahnya, ada dia punya manfaatnya. Tak mungkin sengaja Tuhan jadikan, ya. Terutama sekali buah-buahan. Sebab tu saya cukup pantang bila orang kata buah-buahan tak boleh makan. Saya tahu ada guru-guru yang menafikan buah ni, katanya ada banyak gula dan sebagainya. My God, if only you know. I'm sure you know. Sebab apa, dalamnya tak kurang daripada 20 yang orang tahu menjadi khasiat atau nutrien yang terbaik. Contohnya seperti serat tu satu cerita lah. Biji sendiri yang kita telan markisa ni memang one of the best serat daripada super fruit. Ni dia panggil super sehatnya fruit. Sebab dia ada vitamin B2, B3, B6. Katanya kalau you jaga bakteria dalam perut you melalui serat daripada buah markisa ni, bila kita telankan kan kita jaga yang insoluble fiber, dia akan memberi makan kepada good bacteria. Yang happy tu dia akan keluarkan vitamin B12 pun. Saya ulang, B12 boleh dikeluarkan oleh kita punya own bakteria dalam kita punya usus. Dahsyat tak dahsyat? Tapi kita kena provide good food, good fiber terutama sekali. Vitamin A banyak. Kalau saya sebut vitamin A, berarti ada kaitan dengan mata tak? Sekejap lagi saya cerita kebaikannya. C, lagi sekali, vitamin C. Lepas tu ada potasium. Potasium dan magnesium dalam markisa ni memainkan peranan yang penting sangat kalau saya sebut
10 daripada penyakit yang saya akan senaraikan sekejap lagi. Ada iron, ada phosphorus, ada copper, ada kalsium, ada folic acid yang bagus untuk pregnant ladies pun. Sebab apa? Untuk baby you, kan, supaya sarafnya, ketum besarannya cantik, janin tu. Jangan main. Selenium, zinc, dan dia banyak carotenoid, flavonoids, phytochemical lah. Bila dengar flavonoid, carotenoid, semua ni tak boleh ingat kan? You bayangkan manfaat nutrien khasiat yang terbaik daripada tumbuh-tumbuhan atau buah-buahan atau sayur-sayuran. Habis cerita. Jadi kalau saya sebut contoh, kita mulakan dengan, tak ada lain lah yang saya paling minat ialah kalau ada apa je yang boleh bantu mempertahankan kanser atau menghindar ataupun cuba, saya ulang, cuba membantu untuk menyembuh sambilan kita buat rawatan lain, dia support. Sebab kita perlu sangat yang saya cerita tadi, selenium. Ingat tak saya cerita tentang flavonoid? Dan dia ada, kalau dengar flavonoid atau phyto tu maksudnya from plant, phyto, chemical tu bahan kimia yang baik-baik, maka dia dinamakan antioksidan. Maksudnya dia lawan free radical. Maksudnya dia lawan benda-benda yang karat atau yang tak boleh pakai, yang akan menjadi mutasi nanti menyebabkan kanser. Jadi kalau dia kuat dengan antioksidan, senarai saya bagi tadi, tak heranlah kalau dia, terutama sekali kajian dijalankan untuk cancer of the mouth, bahagian oral, dan cancer of the lung. Dan satu lagi, lain tidak bukan, kalau ada kebaikan untuk fiber kepada bakteria, mesti ada kebaikan untuk usus punya penghindaran penyakit cancer of the colon, colorectal. Sedap tak cerita dia? Jadi tuan-tuan sekalian, itu nombor 1, cancer, anti-cancer, best of the best. Okey, berarti bukanlah markisah ni satu saja, tetapi dia di antara, kan kita nak cari kepelbagaian supaya kita tidak bosan nak makan cuma celery saja, ataupun moringa saja, ataupun daun salam saja. Betul-betul? Tukar-tukarlah. Nombor 2 ialah blood pressure. Dahsyat tak? Ni penyakit-penyakit yang top form ni, cancer, blood pressure. Kenapa blood pressure? Takkan saya cakap ni semua nak sedapkan mulut saja. Tak. Sebab dia kan ada polyphenol, phytonutrient tadi, dan dia, kalau you tahu, ada nama-nama seperti Harmin, nama Harmalin, Vitaxin, ada lebih kurang saya baca dah, saya dah tulis dah, tapi kalau saya hafal pun you nanti jadi pening kepala. Ada lebih kurang 8 ke 9 nama-nama yang canggih-canggih ni. Jadi bahan-bahan ini dia, selain dia di antioksidan untuk lawan kanser, dia juga disebabkan ada potasium, dengar, potasium, dan magnesium semua tu tadi, dan dia low dalam sodium. Tinggi potasium, low in sodium is the best. Selalunya kita tinggi sodium, low in potasium, tu jadi masalah tu. Jadi bila dah tinggi dengan potasium dalam buah ni, bila you makan secukupnya, dia boleh membantu membuka pembuluh darah. Bila pembuluh darah buka, jadi darah jalan laju tak? Lancar tak? Jadi sirkulasi itu menjadi lebih lancar dan orang kata apa, stabil, maka blood pressure pun jadi stabil. Dalam bahasa traditional medicine dia panggil adaptogenic. Adaptogenic ni dia mengadaptasikan. Kalau blood pressure terlalu tinggi, dia cuba bantu menurunkan. Kalau dia hypo, rendah, low blood pressure, dia cuba naikkan. You pernah dengar ginseng tak? Ini orang panggil ginseng effect. Sebab tu ginseng kalau yang betul-betul original dia mahal. Sebab dia pun ada adaptogenic. Tapi malam ni markisa dah cukup. Tak payah beli, kalau tak ada duit nak beli ginseng, cari markisa. Okey, satu lagi. Jadi bila blood pressure dah kontrol disebabkan ada cukup potasium semua, maka masalah stroke dan masalah jantung pun terjamin. Okey, good. Let's go on. Number 3 ialah dari segi eye. Tadi saya ingatkan anda, ingat dulu bila saya cerita vitamin A, lebih khasnya untuk mata. Eye ada masalah cataract, masalah macular degeneration, dan satu lagi dipanggil rabun malam. Okey, ini terkenal penggunaan passion fruit atau markisa punya biji, maksudnya telan dengan biji sekali. Jangan nak minum cuma dia punya jus saja. Kalau you tengok kat supermarket, kalau jual kotak ke dalam botol markisa, jangan minum. You cuba tengok proses dia. Gulanya dekat 70%, 30% aja markisa punya jus tu. Itu pun dia dah dilute pun. Dan kalau you tengok kadang-kadang tempat yang dia buat, kalau tak hygienik, tak apa-apa dia buat. Okey. Tengoklah dalam YouTube tu. Jadi saya tengok-tengok macam tu, memang betul lah nasihat saya kepada anda, jangan tempuh yang kat supermarket yang dalam kotak, ada lentin dalam botol. Boleh-boleh. Ambil sendiri,
korek dengan sudu, telan. Okey, sampai ke putih sabut di bawah kulit tu boleh lagi. Baik, sambung. Masalah tulang pula, mata, tulang dengan gigi. Sebab apa tulang pula? Kan saya kata tadi ada magnesium, ada phosphorus, ada iron, ada copper, ada kalsium. Macam mana tu? Ini ada kaitan dengan kebaikan untuk tulang. Supaya satu, untuk yang muda-muda pun bagus, tapi yang dah postmenopausal, kita takut kepada osteoporosis, terkenal buah markisa ni. Dan juga membantu meningkatkan red blood cell disebabkan dia ada cukup iron dalam body kita. Bila dicampur dengan iron dengan copper dan potassium, itu menjadikan blood circulation cukup cantik. Bila kita bagi usus pula, maka digestion, pencernaan makanan pun lebih cantik dan lebih lawas. Maksudnya you akan berkurangan masalah constipation. Maksudnya apa? Sembelit berkurangan, buah hasil pun akan jadi berkurangan secara tak langsung. Memang ini salah satu caranya. Kalau you ada masalah cirit-birit pun digalakkan you ambil buah markisa. Okay? Masalah hydration, kalau you rajin makan buah markisa tidak timbul sebab dia banyak air. Kan berlendir-lendir itu kan, so no problem. Okay, baik. Di dalam buah markisa juga ada konsep antifungal, maksudnya lawan bahan-bahan yang berkulat dalam body kita. Yang satu lagi antifungal, antibakteria pun. Dia belum buat kajian tentang antivirus sangat-sangat, walaupun dia meningkatkan immunity, tapi kita tak banyak kajian untuk lawan COVID semua tu, lawan virus-virus. Okay? So kita jangan claim apa-apa. Baik, yang penting ialah dia ada antifungal, antibakteria. Boleh. Sebabnya ialah dia banyak vitamin C. Lagi satu ialah bagi mereka yang ada masalah kulit. Terkenal sangat markisa ni. Kalau you perasan, setengah-setengah kosmetik pakai oil, minyak daripada biji markisa ni dibuat resmi untuk sebahagian orang terkenal untuk menjaga kita punya awet muda. Dari segi kedut, menghilangkan jerawat, katanya sampai bagi, kalau kita panggil apa, bagi tegang bagi collagen kita tu cantik lagi, jadi tak nampak kendur atau kedut lah. Memang satu lagi dia moisturize maksudnya melembapkan kulit. Ini kan selalunya kosmetik selalu claim kalau produk dia orang, tapi ini tak payah nak claim apa, kita ambil daripada buah tu sendiri, tak payah dalam botol mana-mana ataupun pil apa-apa. Baik, sambung. Disebabkan ni ramai orang ambil untuk juga mencerahkan kulit. Maksudnya mencerah, bukan memutihkan. Okay? Jadi you nampak macam berseri lah muka you. Cantik atau tidak itu bergantung kepada penjagaan tidur, stres dan lain-lain lagi. Okay? Tapi yang penting, kalau ada black spot, ini antara makanan yang harus you amalkan. Okay, sikit lagi 3 ke 4 je. Okay, baik. Immunity saya dah kata dia membantu, tapi orang yang asma, orang yang insomnia atau asma, dia ada kuasa untuk lawan apa yang dipanggil histamin. Histamin ni selalunya menyebabkan alergi, dan alergi adalah salah satu daripada sebab orang kena asma. Okey, jadi anda amal-amalkanlah makan markisa. Satu lagi, kalau you dalam keadaan depresi, ataupun apa orang panggil depresi ni, kesedihan, kemurungan, ada orang yang resah, gelisah, tak steady mood dia, rasa low, naikkan balik, ambil markisa. Sebab dalam ni ada magnesium. Magnesium terkenal untuk menaikkan balik you punya semangat. Okay, aura you. Orang yang anxious tu resah lah kan. Sikit lagi, tadi saya kata orang yang bermasalah red blood cell tu berarti ada masalah hemoglobin, berarti ada masalah anemia. Saya ada sebut orang yang insomnia pun boleh tentram. Dahsyat ya. Dan kita tutup cerita dengan satu penyakit atau 2 lagi penyakit yang mungkin you minat. Kenapa tidak? Diabetes. Walaupun dia bukan top markisa ni, tapi ada kajian diabetes boleh dibantu. Berarti diabetes ni tak begitu susah tau kalau you nak cari makanan-makanan. Banyak kali saya cerita yang boleh bantu diabetes. Hari tu tak salah saya daun salam, lepas tu saya cerita apa yang baru ni,
Alright, kita tutup cerita dengan osteoarthritis, masalah sendi, masalah sakit-sakit tulang, boleh kita bantu juga dengan Markisa ni. Dan ingat, dia adalah antara prebiotik yang very natural dan very, orang kata apa, natural dari segi dia tidak perlu you nak fikir-fikir apa-apa lagi dah, sama dia merosakkan perut kita, usus kita, ataupun kalau terlebih sikit kita takut ada side effect, no problem. Okay, jarang-jarang orang boleh makan lebih daripada 2-3 biji Markisa ni. Bunga raya, saya baru habis cerita selepas daun salam, bunga raya. Itu yang saya kata kat you, kadang-kadang banyak sangat masuk dalam kepala saya tak tahu yang mana satu dah saya cerita pun. Okay, janji nak tutup dengan daunnya. Ramai orang selalu lupa kepada daunnya. Walaupun bunga kita tak boleh makan, bunganya tu, tak tahulah orang pernah makan tak, tapi tak ada kajian saya tengok yang boleh kita makan bunganya. So jangan makanlah, okey. Yang penting isi dan biji, dan sekarang daunnya. Daunnya untuk Markisa ni saya nak ambil yang lebih muda. Kalau hari tu daun moringa ke, atau daun hibiscus ke, daun jambu ke, saya minta dia ambil yang bukan muda sangat dan bukan tua sangat, betul. Tetapi untuk Markisa, dia ambil yang muda saja. Daun-daunnya buat salad. Sebab apa? Dia lagi tua lagi pahit. Mungkin tak boleh ikut. Yang muda pun kadang-kadang pahit juga. Tapi pahit ni lah sebenarnya ubat. Tak boleh sebut kata ubat, okay? Pahit ni lah menjadi penawar, sebab lagi pahit rupanya lagi banyak dia punya power tu sebenarnya, kan? Itulah dia, saudara sekalian. Cukup dulu. Yang lebih-lebih tu you nak, kadang-kadang orang kata kalau tak makan tu bagi ternakan, dia orang suka makan. Markisa ni very good. Ataupun buat baja pun boleh, ya. Ingat kulit-kulit pisang semua tu orang buat baja, very famous. Ni kulit-kulit Markisa pun boleh kita buat. Jadi tak boleh, ataupun tak boleh kita kata Markisa ni tak ada multi-purpose. Tuhan jadikan, Masya Allah, satu lagi anugerah, dan keberkatannya adalah cara kita menggunakan. Ambil sehari ataupun waktu you nak makan tu, sebiji 2 biji pun no problem. Okay, cukup dulu. Berapa dia punya jumlah untuk memenuhi potasium ke magnesium ke, sekurang-kurangnya 3 biji baru cukup untuk seharian. Sebab kalau 1 biji tu lebih kurang 1/3 je daripada RDA, recommended daily allowances. Alright, ladies and gentlemen, thank you very much for your time. I hope to see you again soon. Saya mengharapkan anda semua sentiasa dalam keadaan dunia anda bahagia, akhirat anda syurga lah, kita sama-sama nak pergi, kan? Dan supaya anda sentiasa let go, feel good. Alright, bye, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.